Sementara itu, langkah Malaysia bina infrastruktur AI dapat reaksi positif Google. Seiring usaha itu, Naib Presiden Hal Ehwal Kerajaan dan Dasar Awam Google Karim Bhatia memaklumkan pihaknya melabur $2 bilion untuk bina pusat data di negara ini. Ia dijangka jana impak ekonomi lebih $3.2 bilion dan lebih 26,000 peluang kerja menjelang 2030.